murid-murid. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Cikgu berharap murid-murid berada dalam keadaan ceria dan sentiasa bersemangat. Sebelum cikgu meneruskan bicara, izinkan cikgu memperkenalkan diri. Saya Cikgu Nur Ilya Amalina binti Muhammad Zainuddin dari Sekolah Kebangsaan Konvent 1 Bukit Nanas, Kuala Lumpur. Pada hari ini, cikgu akan mengajar tajuk kata nafi bagi mata pelajaran Bahasa Melayu tahun 5. Dalam tajuk kata nafi ini, murid-murid perlu mencapai dua objektif pembelajaran seperti yang berikut. Pertama, menyenaraikan dua kata nafi berdasarkan video. Yang kedua, membina empat ayat dengan betul menggunakan kata nafi. Ha, sebelum itu, adakah murid-murid sudah bersedia? Sebelum kapal kita berlayar lebih jauh, pastikan murid-murid telah bersedia dengan buku nota dan pensel untuk memudahkan murid-murid membuat catatan dan menulis tips berkaitan kata nafi sepanjang pembelajaran pada hari ini. Baiklah, cikgu yakin bahawa semua murid telah pun bersedia untuk memulakan pembelajaran kita pada hari ini. Adakah kamu tahu apa itu kata nafi? Sebelum itu, mari kita lihat video dan situasi ini terlebih dahulu. Saya tidak suka makan sayur. Mengapakah kita perlu makan sayur? Saya bukan penggemar sayur. Ayam goreng tidak adakah? Video tersebut berkisahkan mengenai Arif yang tidak suka makan sayur. Murid-murid, jangan begitu ya. Sayur-sayuran mempunyai banyak khasiat dan manfaat untuk tubuh badan kita. Baik, mari kita fokus kembali. Berdasarkan video tersebut, Arif menyatakan, "Saya tidak suka makan sayur. Mengapa kita perlu makan sayur? Saya bukan penggemar sayur. Ayam goreng tidak adakah?" Murid-murid, adakah kamu dapat mengenal pasti kata nafi dalam situasi yang ditunjukkan? Berapakah kata nafi yang terdapat dalam situasi tadi? Adakah satu, dua, ataupun tiga? Wow, cekap betul penglihatan dan pendengaran murid-murid. Ya, terdapat dua kata nafi yang terdapat dalam video tadi. Yang pertama ialah tidak dan yang kedua ialah bukan. Ayat yang pertama ialah saya tidak suka makan sayur. Manakala ayat yang kedua, saya bukan penggemar sayur. Jelaskan murid-murid. Jadi, mari bersama cikgu untuk mengetahui lebih lanjut mengenai kata nafi. Murid-murid, kita mulakan pembelajaran pada hari ini
dengan mengetahui apakah kata nafi. Kata nafi digunakan untuk menafikan atau menidakkan sesuatu. Kata nafi terbahagi kepada dua sahaja, iaitu bukan dan tidak. Cikgu yakin murid-murid selalu menggunakan perkataan bukan dan tidak dalam kehidupan seharian. Namun, adakah murid-murid menggunakan kata nafi dengan betul? Kedua-dua kata nafi kelihatan sama, tetapi penggunaannya berbeza. Banyak penggunaan kata nafi yang salah, terutamanya dalam penulisan mahupun pertuturan. Jadi, bagaimana kita boleh membetulkan penggunaan kata nafi dalam pertuturan mahupun penulisan kita? Mari ikuti beberapa tips untuk menggunakan kata nafi dengan betul. Seperti yang cikgu katakan tadi, penggunaan kata nafi bagi bukan dan tidak adalah berbeza. Baik, sebelum kita mula, terdapat dua balon yang cikgu sediakan. Di sebelah kanan cikgu, balon berwarna biru. Manakala di sebelah kiri cikgu, balon berwarna merah. Balon manakah yang menjadi pilihan kamu? Biru atau merah? Apa? Biru? Baiklah, mari kita pecahkan dahulu balon yang berwarna biru. Kata nafi yang terdapat dalam balon berwarna biru ialah bukan. Contoh ayat, Cikgu Amalina bukan Cikgu Bahasa Melayu kelas kami. Yang kedua, Khairul bukan dari negeri Perak, kata Cikgu Sasi. Adakah murid-murid tahu kata nafi bukan hadir di hadapan perkataan atau frasa apa? Kata nafi bukan digunakan di hadapan frasa nama dan frasa sendi nama. Tetapi, apakah itu frasa nama dan frasa sendi nama? Mari cikgu terangkan mengenai frasa nama dan frasa sendi nama. Frasa nama ialah penggunaan yang digunakan untuk manusia, haiwan, benda dan unsur abstrak, baik dalam bilangan tunggal atau jamak. Ia mungkin terdiri daripada satu patah perkataan sahaja ataupun sederetan perkataan. Terdapat pelbagai jenis kategori frasa nama seperti manusia, benda, tempat, haiwan mahupun tumbuh-tumbuhan. Mari kita lihat paparan untuk mengetahui lebih lanjut tentang contoh frasa nama. Frasa sendi nama pula digunakan untuk menyambung frasa nama dengan kata atau frasa-frasa dan ayat. Contoh frasa sendi nama adalah dari,
daripada, untuk, ke dan kepada. Mari kita lihat ayat yang cikgu berikan tadi. Contoh ayat. Cikgu Amalina bukan cikgu bahasa Melayu. Kelas kami. Perkataan cikgu dalam ayat tersebut merujuk kepada frasa nama yang merujuk manusia. Ayat yang kedua. Khairul bukan dari negeri Perak. Kata cikgu Sasi. Kata nafi bukan berada di hadapan frasa sendi nama iaitu dari. Mudahkan murid-murid. Baik, mari kita pecahkan belon yang berwarna merah ini. Belon yang berwarna merah mengandungi kata nafi tidak. Baik murid-murid, cikgu yakin kamu sentiasa mendengar atau menuturkan perkataan tidak. Kata nafi tidak digunakan untuk menafikan frasa kerja dan frasa adjektif. Contoh ayat. Ayat yang pertama. Ayah saya tidak bekerja hari ini. Kata Amnah kepada kawannya. Ayat yang kedua. Alia berasa tidak gembira kerana mendapat perkabaran sedih. Sebelum itu, mari kita terokai apakah itu frasa kerja dan frasa adjektif. Frasa kerja merupakan binaan yang boleh terdiri daripada satu perkataan atau lebih dan intinya kata kerja. Masihkah murid-murid ingat mengenai kata kerja yang dipelajari semasa di tahap 1? Kata kerja dibahagi kepada dua, iaitu kata kerja transitif dan kata kerja tak transitif. Contoh kata kerja ialah mencuci, membaca, berlari dan menyanyi. Frasa adjektif pula ialah susunan perkataan yang terdiri daripada satu atau beberapa perkataan yang mengandungi satu atau beberapa kata sifat dan kata adjektif sebagai intinya. Terdapat 9 kata adjektif iaitu sifat, warna, ukuran, bentuk, waktu, jarak, cara, panca indera dan perasaan. Contoh kata adjektif adalah seperti cemas, pedas, tinggi, hitam dan sebagainya. Mari kita teliti kembali ayat contoh yang telah diberikan. Ayah saya tidak bekerja hari ini. Kata Amnah kepada kawannya. Kata nafi dalam ayat ini ialah tidak. Frasa bekerja merupakan frasa. Ya, betul. Bekerja merupakan frasa kerja. Mari kita lihat ayat yang kedua pula. Alia berasa tidak gembira kerana mendapat perkabaran sedih.
frasa gembira selepas kata nafi merupakan frasa? Bijak. Betul jawapan murid-murid, iaitu gembira ialah frasa adjektif. Bagaimana murid-murid? Adakah kamu faham? Atau masih keliru dengan penggunaan kata nafi bukan dan tidak? Apa? Masih keliru? Tidak mengapa. Mari cikgu kongsikan tips bagaimana ingin menggunakan kata nafi dengan betul. Kata nafi bukan diakhiri huruf N. Manakala kata nafi tidak diakhiri dengan huruf A dan K. Mengapakah cikgu beri penekanan mengenai huruf akhir bagi kata nafi bukan dan tidak? Mari kita tonton video ini. Perhatikan perkataan bukan. Huruf akhirnya ialah huruf N dan digunakan untuk frasa nama dan frasa sendi nama yang juga mengandungi huruf N. Dalam ejaan tidak pula, ada huruf A dan K. Huruf A mewakili frasa adjektif, manakala huruf K pula mewakili frasa kerja. Mudah sahaja, bukan? Mari kita lihat kata nafi tidak. Kata nafi tidak yang diakhiri dengan huruf A mewakili frasa adjektif. Dan K pula mewakili frasa kerja. Bagaimana pula kata nafi bukan? Huruf akhir pada perkataan bukan merujuk kepada nama, iaitu frasa nama atau frasa sendi nama. Mudah bukan? Jika murid-murid dapat menghayati dan memahami tips yang cikgu berikan, cikgu pasti murid-murid boleh menggunakan kata nafi dengan betul. Cikgu berharap murid-murid sudah faham dengan penerangan cikgu sebentar tadi. Sekarang, mari kita uji sama ada murid-murid faham mahupun masih keliru. Mari kita lihat dahulu soalan seperti dalam paparan. Cikgu berikan murid-murid masa untuk meneliti soalan dan cuba untuk menjawab dengan mengisi tempat kosong dengan kata nafi yang sesuai. Ayat yang pertama, Encik Osman, bapa saudara saya. Ayat yang kedua, Marina gemar makan buah durian. Ayat yang ketiga, Suraya takut ketika memberikan laporan kepada polis berkaitan dengan kejadian rompakan itu. Ayat yang keempat, mereka dapat menyiapkan kerja sekolah kerana leka. Adakah kamu sudah siap? Adakah murid-murid sudah bersedia? Ayo, mari kita teliti soalan yang pertama. Encik Osman, bapa saudara saya, apakah jawapan yang sesuai? Bukan atau tidak? Wow, kamu hebat! Betul jawapan yang kamu berikan. Jawapan yang betul ialah bukan. Mengapa? Bapa saudara merujuk kepada frasa nama. Masihkah murid-murid ingat tips yang cikgu berikan tadi? Baik,
mari kita cuba soalan kedua. Marina gemar makan buah durian. Berdasarkan ayat ini, perkataan gemar merujuk kepada frasa kerja. Jadi, jawapan bagi soalan ini ialah... Ya, betul murid-murid. Jawapannya tidak. Kita teruskan dengan soalan nombor tiga. Suraya takut ketika memberikan laporan kepada polis berkaitan dengan kejadian rompakan itu. Apa jawapannya? Bijaknya kamu. Ya, jawapannya tidak. Frasa takut dalam ayat ini merujuk kepada frasa adjektif. Murid-murid, melalui ayat ini, kita dapat melihat Suraya seorang yang sangat berani. Cikgu yakin murid-murid di rumah juga boleh menjadi seperti Suraya. Di sini, jelaslah bahawa nilai sivik bertanggungjawab perlu diterapkan dalam diri. Baik, mari kita lihat soalan seterusnya. Cikgu yakin murid-murid juga boleh menjawab soalan ini dengan betul. Mereka menyiapkan kerja sekolah kerana leka dengan permainan video. Jawapan yang betul ialah bukan. Mengapa? Ya, betul. Kamu sangat hebat. Apa yang kamu katakan itu betul. Frasa menyiapkan merupakan frasa kerja. Mari kita cuba satu lagi uji minda. Kenal pasti ayat yang betul dan salah berdasarkan dua kotak. Cikgu beri masa kepada murid-murid untuk melihat soalan terlebih dahulu. Mari kita bincangkan soalan satu. Kotak merah, dia tidak kakak kandung Hamidah. Kotak biru, dia bukan kakak kandung Hamidah. Kotak mana satu yang menjadi pilihan kamu? Biru atau merah? Terbaik! Betul jawapan kamu. Ayat yang terdapat dalam kotak biru merupakan ayat yang menggunakan kata nafi dengan betul. Kakak kandung merupakan frasa nama. Jadi, kata nafi bukan merupakan jawapan yang tepat bagi ayat ini. Mari kita teliti soalan nombor dua. Kali ini, kotak warna apa yang menjadi pilihan murid-murid? Kotak warna merah ataupun biru? Baik, kotak warna merah, kalau bukan kamu, siapa lagi yang mencuri pensel Jamal? Kata Cikgu Ani. Kotak warna biru, kalau tidak kamu, siapa lagi yang mencuri pensel Jamal? Kata Cikgu Aini. Yang mana satukah yang menjadi pilihan di hati kamu? Bijak! Jawapan yang betul ialah kotak warna merah. Frasa kamu dalam ayat tersebut merupakan frasa nama. Oleh itu, kata nafi yang sesuai ialah bukan. Mari segarkan minda dengan mengisi kata nafi yang sesuai berdasarkan pantun ini.
hendak dipais, todak, hendak dibemban, terung, hendak menangis, budak, hendak terbang, bukan burung. Apakah jawapan yang sesuai? Baik, mari kita teruskan dengan pantun nombor 2. Rakit sebarang rakit. Rakit penghulu bergalah buluh. Sakit sebarang sakit. Sakit merindu orang yang jauh. Kita teruskan dengan pantun nombor 3. Kalau bergelang, jangan patah. Kalau patah, dalam perahu. Hati adik berbelah. Orang mahu manalah tahu. Baik murid-murid, mari kita semak jawapan. Ini jawapannya. Hendak dipais bukan todak. Hendak dibemban bukan terung. Hendak menangis bukan budak. Hendak terbang bukan burung. Kita teruskan dengan pantun nombor 2. Rakit bukan sebarang rakit. Rakit penghulu bergalah buluh. Sakit bukan sebarang sakit. Sakit merindu orang yang jauh. Pantun nombor 3. Kalau bergelang, jangan patah. Kalau patah, dalam perahu. Hati adik tidak berbelah. Orang tidak mahu, manalah tahu. Cikgu berharap murid-murid dapat memahami tajuk kata nafi yang cikgu kongsikan pada hari ini. Jangan lupa, kata nafi hanya mempunyai dua sahaja, iaitu bukan dan tidak. Kata nafi bukan digunakan di hadapan frasa nama dan frasa sendi nama. Manakala kata nafi tidak digunakan di hadapan frasa adjektif dan frasa sendi nama. Apa tips yang cikgu kongsikan tadi? Ya, lihat huruf di belakang perkataan kata nafi bukan dan tidak. Sekian sahaja sesi pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu berharap agar murid-murid berjaya menguasai objektif pembelajaran kita pada hari ini. Akhir kata, selamat maju jaya. Dan cikgu doakan semoga semua murid menjadi murid yang cemerlang pada masa hadapan. Terima kasih dan Assalamualaikum.